Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kembali lagi di podcast TV Muisebe. Alhamdulillah, hari ini kita berjaya menjemput seorang tetamu ataupun seorang cikgu lah yang sangat terkenal di Sabah Muhammadiyah Pekan Sabah, iaitu kita perkenalkan seorang Cikgu Azhar. Ya. Terima kasih. Untuk pengetahuan korang, Cikgu Azhar ni dah mengajar di Sama Madiah ni selama hampir 11 tahun ni cikgu. Ya, yeah, lebih kurang 11 tahun. Ah, Alhamdulillah. Dan tajuk pada hari ini bukan tajuk yang orang kata mainstream atau klise. Tajuk ni dia ah uh, more focus on kita orang punya ataupun budak-budak tahfiz punya laluan iaitu kemanakah haluan budak tahfiz. Tapi untuk sebelum tu kita dah berlalu selama hampir 3 episod podcast. Mesti kau tertanya-tanya Kenapa Muisebu? Sedangkan nama sekolah Samuhamadiyah Pekan Sabak. Dan untuk pengetahuan korang, Muisebu ni aa, nama dia dia punya long form ialah Islam Islamikul Sabak Bernam. Ah, tapi kalau nama melayu dia, ah, Sam PS Samuhamadiah Pekan Sabak. Baiklah cikgu, yeah. kita fokus kepada aa, fokus utama diskusi kita pada hari ini. Mm -hmm. Bagi cikgu lah, apa yang mendorong Uh, seseorang murid ni untuk memilih tahfiz. Okey baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terima kasih uh, TV PSS Muiz Saber yang invite saya untuk berkongsi sedikit berkaitan dengan apa namanya murid tahfiz ni. Saya berada di sini sebelum daripada uh, program tahfiz ni diperkenalkan, dimulakan. Dan uh, semasa awal dulu Uh, sekolah nak buka tahfiz, ada penebatan jugalah kerana oh. kita punya aliran pelajaran dan juga guru-guru ni uh, tak cukup untuk aliran tahfiz tapi uh, selepas kita dapat uh, green light daripada pihak BPI dan juga JAIS jadi pengetua pun ambil peranan untuk kita sama-sama buat sekolah ataupun uh, bangunkan kurikulum tahfiz ni dekat dekat Samar Mahdiah ni dan uh, saya juga terlibat dalam interview awal bersama dengan murid-murid yang nak masuk tafis. Hmm. Uh, saya bukan yang interview lah tetapi kita dapat lihat lah uh, beberapa kriteria dan uh, minat budak-budak ataupun pelajar-pelajar uh, yang nak masuk Tafiz ni. Ada pelajar Tafiz yang memang dia betul-betul komit -betul dan memang dia minat. Ini kita boleh tengok bila rekod dia sebelum dia masuk dia dah ada hafazan awal yang dia dah mulakan di sekolah rendah. Oh. Ada sebahagiannya yang masuk dia baru mencari-cari. Dia rasa macam uh, dia minat tapi dia tak tahu sama ada lepas atau tak lepas. So dia tak dia try. Okey. Ada juga yang masuk kerana dorongan mak ayah. Dia okay, dia cakap dia serah saja mak ayah nak suruh dia pergi mana dan uh, akhirnya dia pilih untuk ke sama madan untuk ambil aliran tafiz dan dia boleh ikut. Oh. Yang golongan keempat ni yang saya bimbang apabila dia masuk ke sini, bukan atas minat dan juga bukan atas sebab dia nak jadi tafiz dan dia tak menghayati pun bagaimana untuk menjadi seorang pelajar tafiz tetapi atas paksaan ataupun terpaksa sebab ibu bapa. Oh. So, ada empat kumpulan yang saya trace pada awal-awal dan biasanya yang terpaksa ni, dia akan ada dua persimpangan. Sama ada dia berjaya terus ataupun dia terkecundang di tengah jalan. Oh. Ha, begitu. Okay. Baiklah cikgu. Uh, ramai orang kata bila jadi tahfiz ni cita-cita budak tahfiz ni nak jadi imam ke? Nak jadi ustaz ke? Ramai yang dekat luar sana tu yang memandang skop pekerjaan untuk tahfiz ni hanya kepada ustaz dan imam-imam di masjid saja. Apa pendapat cikgu? Itu tanggapan yang salah lah. Sebab uh, di Malaysia uh, institusi tahfiz ni dah lama. Uh, dulu kita tafiz ni hanya di sekolah-sekolah pondok di mahat-mahat yang yang private lah yang swasta yang dibangunkan oleh apa nama ini tok-tok guru dan sebagainya tapi apabila aliran tafiz ni dah masuk dalam aliran perdana huh? sepatutnya skop dan juga uh, tujuan ataupun uh, matlamat dia akan lebih luas contohnya di Samuamadiah Masa awal-awal kita dah set up untuk pelajar tafiz masuk ke sini. Kita juga uh, terapkan supaya murid-murid uh, ni dia tidak hanya dia tak menyempitkan laluan dia apabila dia keluar sebagai pelajar tafiz hanya dalam bidang agama semata-mata. Oh. Sebab kita nak menunjukkan bahawa pelajar tafiz dia mempunyai keupayaan dan potensi yang lebih besar daripada itu. Kita tak nak dia hanya uh, tafiz sekadar untuk jadi imam, bilal, uh, ustaz, uh, ataupun pegawai agama, tapi sebenarnya tafiz ini adalah sebagai satu uh, kata uh, add-ons, dia punya uh, apa namanya nilai tambah pada oh. dia. Bila dia dah ada tafiz, dia dah ada Quran dalam diri dia, bidang mana pun yang diceburi dan uh, bidang apa pun yang dia ambil, kita nak dia mempunyai element Uh, duniawi dan ukrawi dalam diri dia Dia oh. tak sahaja nak jadi ustaz, nak jadi imam Bukan saya kata ustaz imam ni tak baik Itu salah satu juga bidang yang dia boleh ceburi Tetapi dia juga boleh jadi sebagai golongan profesional Sebagai engineer, doktor Atau apa sahaja bidang yang dia ceburi Tetapi dalam diri dia ada jati diri, ada Quran Ada panduan untuk dia jadi seorang yang lebih Holistik yang disebut sebagai oh. insan kamil itu Holistik maknanya dia mempunyai potensi dan keupayaan lebih besar daripada sebagai seorang yang bekerjaya sebagai doktor. Kita nak tengok nanti kalau boleh dalam satu generasi ada imam, ada bilal, ada golongan-golongan yang mengimarahkan masjid dan surau ni rupa-rupanya latar belakang dia adalah golongan profesional seorang arkitek, seorang engineer, seorang accountant tetapi juga mempunyai nilai agama yang tinggi dalam diri dia. Oh. Maknanya two in one, two in one lah cikgu kan? Dia boleh two in one, three in one atau berapa in one pun tetapi dia balance. Oh, dia ada agama dan dia juga ada nilai ataupun ilmu keduniaan, ilmu profesional dalam diri dia. Oh, okay. faham, faham. Baiklah cikgu. Soalan saya, selalunya budak-budak tahfiz ni apa lah cabaran yang selalu diorang hadapi? Okey ya uh, ini berdasarkan pematian saya lah bila saya lihat uh, pelajar-pelajar tafiz ni saya tak saya bukan imam saya bukan ustaz tafiz. saya uh, guru matematik tetapi saya lihat uh, beberapa perkara yang ada dalam uh, dalam uh, pelajar tafiz ni cabaran dia adalah bila kita nak jadi seorang yang extraordinary seorang yang luar biasa yang lebih daripada orang lain dah tentulah pengorbanan dan juga kita punya uh, apa namanya, usaha kita itu berbeza daripada orang lain. Kalau murid lain yang tak ambil tahfiz, mungkin masa dia untuk belajar akademik ataupun perkara-perkara lain itu, dia lebih longgar. Hmm. Tapi bagi pelajar tahfiz, seawal 5 pagi, kadang-kadang 4.30 pagi, mereka sudah perlu prepare untuk bersiap untuk hafal Quran, untuk habiskan hafazan mengikut tahap dan mukarannya. Tetapi uh, kalau kalau dia tak boleh ikut benda tu ataupun dia rasa bahawa apa namanya nak jadi macam yang biasa dia tak dia, dia boleh bangun saja pukul 6.30 pagi. So cabaran dia ala segi dia nak menguruskan masa supaya dia dapat capai kedua-duanya. Memang penat dan ya, dan isu yang biasa kalau pelajar tahfiz ni memang dia letih keletihan kadang-kadang bila tiba masa untuk jadual uh, belajar akademik dia dah letih sebab dia bangun awal untuk nak habiskan hafazan dia. Oh. Tapi itu adalah perkara yang perlu dilalui oleh pelajar, -pelajar tahfiz dan ini akan membentuk dia sebagai seorang yang kental. Orang yang boleh bekerja lebih daripada orang biasa orang yang mempunyai uh, iltizam yang tinggi nak berjaya sebab dia nak dapatkan ilmu daripada tafiz dan juga akademik ni memang dia kena lebih daripada orang lain so itu cabaran yang perlu dihadapi dan mindset kita mindset pelajar-pelajar ni perlu ada bahawa dia bukan sahaja nak jadi macam orang lain yang berjaya dalam SPM uh, 9A, 10A tetapi dia juga nak kata nak bawa di samping 10A tu ada 30 juzul Al-Quran dalam diri oh. so cabaran memang akan ada Cuma kekuatan pada diri sendiri tu kena lebih tinggi, motivasi kena tinggi sebab dia nak jadi lebih daripada orang lain. Oh. Jadi betul lah guys. Apa yang Cikgu Azhar cakap tadi, sebenarnya betul. Saya sebagai seorang pelajar tafiz yang sudah hampir lima tahun di Samah Madia ni memang penat. Yang memang jujur, sejarah jujur memang penat. Bangun pukul empat setengah, kami kiam mulai, ikuti kelas-kelas hafazan. Tapi benda tu dia sedikit sebanyak melatih mental dan fizikal kita supaya bila kita di alam pekerjaan nanti kita macam dah biasa dah benda ni. Benda ni aku dah pernah lalui ketika zaman persekolahan. Baiklah cikgu. Ya. Yeah. Ada stigma masyarakat dekat luar sana yang kata budak tafiz ni susah nak dapat kerja. Apa pandangan cikgu? Itu mungkin a uh, 10 20 tahun dahulu lah. Uh, actually kalau kita balik, -balik kepada peluang pekerjaan ini dia tidak terhad kepada orang yang ada tafiz tak ada tafiz tak ada, tafiz, tak ada uh, pelajar tafiz ni susah nak explore bidang pekerjaan ataupun uh, mendapat pekerjaan dia kalau sebagai pelajar tafiz terutamanya di Islam Muhammadiyah ni kalau kamu dah berada di sini sebenarnya yang mencipta kelaluan untuk kamu mendapat pekerjaan ataupun mencapai cita-cita itu adalah diri kamu sebab mungkin pada uh, Dulu, pelajar tafiz ni dia tak ambil akademik. Kadang-kadang ada sebagainya dia ambil uh, tafiz, dia hafal Quran tapi dia tak ada SPM. Oh. Yang mana kebanyakan uh, uh, pekerjaan yang rendah ataupun yang tinggi, paling minima mesti ada SPM. Tapi tak kat sini. Kat sini memang dah disediakan dan laluan itu sudah cantik. Supaya pelajar-pelajar yang berada di sini dan kebanyakan sekolah-sekolah lain juga saya, saya rasa. Yang ada tafiz, ada ada apa ni, aliran tafiz ni. Dia mesti sekurang-kurangnya mesti ambil SPM berdasarkan kepada aliran yang dia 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 nak. Ha? Kemudian dengan ada tahfiz tadi dia meluaskan lagi capaian ataupun dia punya uh, laluan untuk ke depan. Sama ada dia nak pergi bidang agama, nak pergi bidang profesional, dia nak pergi bidang apa pun lebih luas. Kalau dia pernah profesional pun dia ada agama dalam diri dia. Sebab itu kita lihat ada sebahagian Uh, uh, orang yang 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 profesional yang bekerja sekarang yang jadi doktor, pakar dan sebagainya, dia juga ada uh, sijil ataupun ijazah dalam syariah. Oh. Dia juga ada sijil uh, ataupun ijazah dalam usuluddin. Tapi dia sebagai seorang doktor, saya nak bagi tahu begitulah. Dalam keadaan kita yang selesa begini, bagi saya selesalah di zaman moden ni. Kita sepatutnya tidak ada masalah untuk uh, mencapai apa yang kita nak. Kalau kita tengok eh contoh besar banyak contoh kalau kita tengok pejuang-pejuang ataupun apa eh ni kawan-kawan kita di Palestin misalnya yang dalam keadaan sangat-sangat tertekan. Tetapi kalau kita semak satu persatu yang syahid yang berada di barisan hadapan walaupun dia itu sebagai dilihat sebagai sebagai seorang tentera takamanya dalam Hamas dan sebagainya. Tetapi kalau kita kaji selidik latar belakang dia, mereka kebanyakannya adalah golongan-golongan profesional, ada di kalangannya uh, apa namanya? doktor, ada ada engineer dan hafiz Quran. Oh. Adakah mereka ni tak fikir tentang kerjaya? Dia fikir tentang kerjaya, tetapi apa keutamaan dia? Keutamaan dia adalah kepada dalam konteks Palestin itu ialah mendekahkan tanah air dia. Balik kita dekat sini orang yang ada tafiz, ada profesional yang baik, ada bidang yang baik, takkan dia tak boleh nak mencari kerja ataupun mendapat ni. Malah sekarang ini dengan uh, pelbagai masalah bila kita nak mendapatkan uh, apa nama ni pekerja ataupun uh, individu yang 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 jujur, yang tak makan rasuah, yang tak terlibat dalam korupsi, kita mengharapkan pelajar-pelajar tafiz inilah yang besarnya nanti jadi pemimpin jadi golongan profesional dapat mengelakkan diri daripada perkara-perkara ini oh. dan mengisi ruang-ruang pekerjaan ini sebagai seorang yang jujur, amanah dan boleh membina nilai agama dalam pekerjaan yang dia buat. Maknanya memang apa yang harapan masyarakat masyarakat di luar sana mengharapkan yang sekolah tahfiz ni mampu memproduce yes para-para pemimpin atau para masyarakat yang mampu memimpin dan pada masa yang sama dia berpegang kepada syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Betul. Permintaan kepada pelajar tahfiz lepas ini saya rasa dia akan menjadi bonus untuk mana-mana majikan ataupun uh, ketua jabatan nak ambil mana-mana staff ataupun pekerja dia lihat kalau ada lah kandidat A, B seorang so, ini pun bagus yang B ini pun bagus tetapi apa yang melebihkan satu lagi dengan yang lain mungkin dengan tahfiz dengan hmm. sijil tahfiz Beli lebih kepercayaan kepada majikan Mudah-mudahan yang tafiz ni memang betul-betul baik lah Untuk diberikan pekerjaan Dan peluang pekerjaan di Malaysia Ataupun kalau tidak pun di Malaysia Kamu boleh explore luas daripada itu Jangan meletakkan bahawa belajar tafiz Untuk hanya mencapai satu atau dua kerja yang kita nak Itu kita dah meletakkan satu uh, kesilapan Dari segi oh. uh, matlamat kita jadi pelajar tafiz tu InsyaAllah soal pekerjaan ini adalah soal kita kena usaha di mana kita laluan kita belajar dan sebagainya. Tapi kalau meletakkan bahawa belajar tafiz nanti tak ada kerja tu, itu silap lah. Itu oh. Tak betul. Baiklah cikgu. Macam mana caranya uh, macam bidang profesional seperti kedokteran, kejuruteraan kita nak kaitkan dengan tafiz ni? Soalan yang baik. Dia begini ya. Eh. Apabila kita nak uh, apply apa yang kita hafal, apa yang kita belajar tentang Quran dalam kehidupan seharian, kalau kita sedarlah, banyak ciptaan-ciptaan teknologi hari ini sebenarnya inspirasi dan bermula daripada Quran. Astronomi, kedoktoran, engineer dan sebagainya. Dia start dengan ada soalan tanda tanya kita apabila kita mengkaji Quran. Ini hmm. daripada tamadun Islam silam dulu tapi kalau kalau kita a uh, ambil ini sebagai kekuatan sebagai satu uh, ramuan dan resipi dalam kita nak mencipta kejayaan dalam bidang profesional yang kita pergi sudah tentulah kita akan mencari dan mengaitkan apa yang kita buat tu dengan ayat-ayat Quran yang kita hafal hmm. kalau bagi pelajar tafiz ni sebaiknya dia fahamlah apa yang dia hafal itu akan memberi lebih keyakinan kepada kita bahawa apa yang kita buat ni sejajar dengan apa yang Quran suruh. Oh, banyak perkara yang sebenarnya apa yang kita buat hari ni, benda-benda yang kita buat dan benda-benda yang kita perlu elakkan, kita kena jauhkan ada relate dengan Quran. Cuma kadang-kadang orang kita ni dia merasa benda itu adalah sesuatu yang, yang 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 biasa, yang normal, tapi dia tak kaitkan dengan agama. Sebab itu dia tak lestari, dia tak konsisten. Bila kita buat sesuatu, katalah seorang doktor. Dia perlu menyelamatkan nyawa. Itu ada dalam Quran. Kalau kita belajar makasih syariah itu, nyawa itu antara salah satu prinsipnya. Oh. Jadi kita akan rasa kekuatan bahawa apa yang kita buat ini adalah apa yang Quran minta. Apa yang Quran ajar. Oh. Dan sebagainya. Jadi, kalau pelajar tafiz boleh Mengaitkan hal sedemikian dan meletakkan Quran tu dalam diri dengan apa bidang profesional yang dia buat. Saya rasa dunia ni akan aman. Oh, Baiklah cikgu. Uh, tahfiz ni, ada tak kerajaan peruntukkan apa-apa dana untuk pembangunan tahfiz ni? Uh, setahu saya lah. Sebenarnya dalam, uh, kalau di peringkat sekolah, memang... Uh, kumpulan ataupun pelajar tahfiz ni kalau dalam uh, kurikulum uh, KPM ini dia ada beberapa kelebihan yang diberikan. Uh, cuma kadang-kadang berbeza dari segi pendekatan dan sebagainya lah. Cuma ya. kalau yang saya faham kalau uh, pelajar tahfiz yang mungkin bukan berada di aliran perdana sekarang ada program TVET untuk tahfiz. Ah betul. Jadi pelajar tahfiz diberi kelebihan untuk uh, memohon dan diberikan tempat untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang TVET dan itu baik dan pelajar di sini pun kalau sekiranya mereka minat dalam TVET dan mereka ada sijil tafis mungkin boleh join untuk uh, apa namanya program-program TVET tadi dan uh, pihak kerajaan asalnya kalau saya tak silap uh, sudah menginstitusikan uh, tafis ini sebagai satu kurikulum uh, ataupun kumpulan pelajar yang uh, mendapat beberapa kelebihan apabila mereka melanjutkan pelajaran Uh, contohnya dalam pengambilan guru baru-baru ni, kalau saya tak silap, uh, memang ada dikhususkan untuk pelajar yang aliran tafiz untuk uh, diserapkan sebagai guru. So um, soal ada bantuan daripada kerajaan, seingat uh, sudah ada, mungkin perlu diperbanyakkan lagi dan keperluan-keperluan itu mungkin perlu disampaikanlah kepada pihak di oh. atas. Baiklah cikgu. Uh, apa yang boleh diperbaiki dalam sistem pendidikan tahfiz ni supaya tahfiz ni dia tak dia turut serta maknanya dia punya ke dia punya pendidikan dia punya pathway tu sama dengan pemodenan baik uh, pertama sekali uh, yang saya rasa perlu benar-benar diberikan perhatian adalah dia begini eh Apabila kita sudah menjadi uh, terlalu luas uh, peluang untuk menjadi pelajar tahfiz Kadang-kadang uh, mereka ataupun murid-murid yang masuk ni kita dah tak dapat nak jaga dari segi kualiti. Oh. Bukan saya kata uh, kita kena eksklusifkan untuk orang tertentu je belajar tahfiz Tidak. Tetapi kita nak jaga kualiti. So, pemahaman dan penerapan kepada pelajar-pelajar tahfiz ni supaya dia benar-benar faham untuk apa dia jadi tahfiz itu lebih utama supaya produk ataupun hasil daripada belajar tahfiz ini dia tidak tertumpu hanya kepada menghafal. Okey. Jadi dia dia sistem dah cantik, belajar, hafal setiap hari dan sebagainya, tetapi yang lebih deep lagi, yang lebih mendalam lagi adalah supaya penerapan kepada memahami mengapa dia kena hafal dan apa intipati daripada hafazan itu supaya dia boleh implement dalam hidup dia boleh implement dalam uh, diri dia apabila dia keluar ataupun semasa dia belajar ni, itu lebih uh, mendesak, lebih diperlukan berbanding kepada hal-hal lain yang lebih bersifat fizikal so, dalam pembelajaran tafiz ini, antara yang saya rasa perlu ditambah di, di baik adalah bagaimana murid ini selain daripada menghafal dia juga mempunyai satu ruang, satu tempat untuk dia refleks apa yang dia hafal dan mengaitkannya dengan diri ataupun dengan kehidupan seharian. So, bila dia ada embed macam itu, dia ada kaitan dan dia ada ada apa attach begitu, dia faham apa kenapa dia jadi murid tafiz, kenapa dia perlu hafal ayat ini, ayat ini berkaitan dengan apa, kualiti itu akan terjelma. Oh, okay. faham. saya faham tu Cikgu. Ya. Yeah. Okay, Cikgu, terakhir. Apa nasihat cikgu dekat pelajar-pelajar tahfiz yang bakal keluar apabila keluar sekolah? Apa nasihat cikgu lah? Surah nak pilih pekerjaan apa? Ataupun nasihat cikgu yang berkaitan dengan tahfiz? Saya begini, kalau saya selalu sebut dengan murid, -murid kalau yang pelajar tahfiz, saya tidak pernah merasakan bahawa pelajar tahfiz ni mempunyai apa-apa kekurangan. Hmm. Uh, dengan murid-murid sekolah lain ada kadang-kadang yang cuba membandingkan sekolah tafis dengan sekolah-sekolah uh, premier, sekolah SBP dan sebagainya. Tapi sebenarnya kalau ikutkan bahawa kita berada pada satu liga yang lain. Maknanya dalam kapasiti sebagai pelajar tafis, kita ada kualiti dan juga kita ada elemen yang lebih daripada orang lain. Kita tak nak fokuskan untuk bangga bahawa kita lebih kita sebagai pelajar tafis tak. Tapi saya nasihatkan supaya pelajar Tafiz benar-benar menjelmakan kualiti sebagai pelajar Tafiz. Dari sudut akademiknya, akhlaknya, kokurikulumnya, semua. Supaya ini adalah syiar kita kepada orang luar bahawa bila kita sebagai seorang pelajar Tafiz, kita ni ada Quran dalam diri, nampak perbezaan kita dengan orang lain yang tak ada Tafiz ni. Kadang-kadang yang saya bimbang adalah pelajar Tafiz tetapi perangai, akhlak, adab dan sebagainya tu sama macam sekolah-sekolah lain yang tak ada ambil tafiz. Malah lebih sedih lagi ku, teruk lagi teruk daripada belajar. Oh. Jadi orang akan apa apa anggapan orang ke, kepada uh, uh, situasi ni. Orang akan anggap eh dia ni hafal Quran tapi kenapa perangai dia tak relate? Lah? Kenapa perangai oh. dia tak tak match dengan ah uh, ni? Sebab orang melihat Quran ni tinggi bagi orang yang kurang belajar agama kurang eh? kita ha. tengok orang luar kurang belajar agama bila dia pandang tafiz dia rasa dia rasa kagum dia rasa sangat-sangat hormat tapi bila buat benda yang melanggar daripada yang sepatutnya yang tak kena dengan sebagai seorang belajar tafiz itu menyedihkan kerana jadi fitnah pula kepada agama jadi nasihat saya adalah pelajar tafiz ni satu memang godaan akan tinggi syaitan yang datang menggoda tu saya ingat pangkat-pangkat yang besar-besar sebab dia memang nak sesatkan kan dia nak, nak, nak bawa kita ke, ke jalan yang tak elok tapi itulah kekuatan yang kita kena ada bahawa kita kena selalu remind kepada diri kita dan kawan-kawan bahawa apa yang kita bawa di belakang kita, di bahu kita ni ialah Quran yang orang akan refleks tengok kita sebagai pelajar tafiz ini akhlak Quran yang jadi sedih kita tak dapat nak buat benda tu jadi sama-sama dan nasihat saya begitu Supaya pelajar tafiz, selain daripada kita nak mengejar, menghafal dan sebagainya, benar-benar menjermakan sebagai akhlak-akhlak Quran. Oh. Kalau tak dapat 100% pun, tak apa. Kita bukan malaikat. Uh. Ada perkara yang mungkin kita tersilap. Tetapi benda-benda yang boleh merosakkan diri kita, nama keluarga, nama sekolah dan nama tafiz tu, seboleh-bolehnya elakkan. Oh. Elakkan dan... Kamu akan bila kamu dah elakkan perkara-perkara ini, akhlak terjaga, adab baik dengan guru dan sebagainya, ibu ayah, kejayaan dalam bidang akademik itu akan datang. Oh, kan lebih mudah dan saya tak, saya tidak meragui kalau begini, kalau akhlaknya dah baik, dia hafiz, dia memang apa ni rajin, mak ayah pun dia jaga, dia tak ni hingga guru-guru kecemlangan tu akan datang. Allah akan campakkan kecemerlangan tu mudah-mudah saja kepada golongan ini. Insya Allah. Jadi saya nasihat saya mudah itu, jaga nama baik tafis. Baiklah guys, apa yang saya dapat rumuskan daripada podcast kita bersama Cikgu Azhar pada hari ini, dua benda. Yang pertama, kita jangan kecikkan skop kita, skop kita sebagai pelajar tafis selepas keluar persekolahan. Maknanya, Lepas kalau tafiz itu tak bermakna kita akan jadi imam, kita akan jadi ustaz. Kita boleh jadi saintis, doktor, peguam dan berkat dengan tahfiz kita tu kita akan dipandang tinggi oleh orang luar kerana apa? di samping kita bekerja dalam bidang yang profesional kita juga mematuh kepada syiar Allah Subhanahu SWT dan yang kedua sebagai seorang pelajar tahfiz dan ini juga nasihat buat diri saya kita kena jaga adab kita kerana pelajar-pelajar tahfiz ni merupakan cerminan kepada agama Islam. Kerana apa? Apabila pelajar tahfiz buat masalah atau berperilaku buruk, mereka akan memandang macam budak tahfiz. Kenapa dia perangai macam tu? Kenapa apa yang dia hafal, dia tak praktikkan dalam kehidupan dia? Jadi sebab itulah sebagai pelajar tahfiz, ini tak bermakna pelajar-pelajar sekolah biasa tak perlu jaga tak perlu menjaga mereka punya etika tapi apa yang saya mahu tekankan pelajar Tafiz perlu lebih memelihara adab serta etika mereka kerana mereka merupakan cerminan kepada agama Islam Baiklah cikgu terima kasih kerana sudi memberi uh, sedikit kata-kata uh, sedikit maklumat ke kepada podcast TV Muqisabah ini Sama insyaAllah boleh, boleh berkongsi <laughs> lagi lepas ni <laughs> Baiklah guys, kita akhiri podcast kita di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.